Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika. Enjoy dengan amal soleh, enjoy dengan zikir, enjoy dengan mengaji. Itulah enjoy sebenar. Ada orang kata aku nak enjoy dulu, mak 40 aku pergi masjid lah. Kalau aku maksiat, kamu anggap maksiat tu enjoy, bukan enjoy. Itu neraka. Dalam neraka tak ada enjoy. Tapi malik ilmu tu taman syurga. Ingat Allah tu syurga, solat tu syurga, taat pada Allah tu syurga. Itulah enjoy. Enjoy dalam syurga, bukan dalam neraka. Jadi jangan salah cara fikir, dan jangan cara fikir kita cara dajjal. Siapa yang dia bagi dia umur 40 nanti lepas pencen baru aku betul-betul solat, pergi semayang, zikir. Lah ni waktu aku muda, kata dia enjoy dulu, maksiat dulu, hiburan dulu, apa semua, perempuan dulu. Tiga kata taubatlah. Dia tua nanti aku taubatlah, aku perbaikilah. Orang ni dajjal ni. Dajjal dia. Pemikiran dajjal. Karena dajjal itu akan bawa syurga dan neraka. Yang neraka itulah syurga, yang syurga itu dan neraka. Itu dajjal. Jadi siapa yang pemikiran dia maksiat itu enjoy, itulah dipanggil pemikiran dajjal. Karena dajjal itu pemikiran dia rosak. Yang baik dikata buruk, buruk dikata baik. Syurga itu dikata neraka dan neraka itu dikata syurga. Itu dajjal. Okey ya. Satu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maksudnya kalau kamu ditangkap oleh dajjal dan kamu diberi pilih di antara syurga ataupun neraka, dia akan bersama dia syurga dan neraka, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang diperlihatkan oleh dajjal, diperlihatkan ini syurga, ini neraka. Kalau kamu dipilih, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, pilihlah neraka dajjal, kerana neraka dajjal itulah syurga Allah Subhanahu wa taala. Tolong basuh. Jadi Allah Subhanahu Muhammad, siapa-siapa yang dia menganggap keseronokan, kegembiraan, enjoy itu adalah maksiat, kelalaian, itulah pemikiran dajjal. Jadi ingat betul-betul ayat ini. Jangan kita ini termasuk daripada orang yang pemikir-pemikir syarat dajjal. Dan dajjal di antara pengikut-pengikutnya adalah orang yang pemikiran macam inilah. Pemikirannya adalah enjoy itu maksiat, enjoy itu lalai. Bagi dia enjoy itu hiburan semata-mata. Orang macam ni akan ikut dajjal. Sebab itulah pada waktu ini kita boleh tengok fahaman ini tersebar di mana saja. Kerana pengikut dajjal itu ada di mana saja. Jadi kita jadilah Muslim, mukmin yang ikut Nabi SAW, yang memandang keseronokan, kegembiraan itu adalah berada di pada ketaatan pada Allah SWT. Kegembiraan, keseronokan, kebahagiaan kita adalah kita ini sentiasa berzikir pada Allah SWT. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Tahuilah dengan mengingati Allah Subhanahu wa taala itu hati menjadi tenang. Hati tenang tu dah enjoy. Apa guna kita maksiat, lalai setiap hari, hiburan, tetapi hati kita kosong, hati kita sempit, serabut, bahkan kita kena musibah. Itu bukan enjoy tu. Enjoy ni bila hati kita selalu ingat Allah, selalu kita makrifat dengan Allah, kita dapat musyahadah ke Allah, kita dapat rasa Allah tu agung, dapat rasa Allah tu besar, dapat rasa Allah itu tinggi, dapat rasa Allah itu pengasih, penyayang. Itulah enjoy. Kenikmatan dunia ini adalah di situ, adalah hati kita dengan Allah SWT. Tapi kalau hati kita dengan selain Allah, itu bukan enjoy itu. Itu azab. Allah SWT. Seperti mana Allah SWT disebut dalam kitab Syarah Hikam, para awliya salihin ni dia menganggap bila telah hijab dengan Allah Subhanahu wa taala, itulah neraka yang disegerakan sebelum neraka nanti di akhirat. Apa itu hijab? Hidup ini kita Allah SWT tak sedar, tak rasa dengan hati kita wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Kita buat maksiat, kita rasa selamat. Kita buat maksiat, kita rasa kita tak ada apa-apa tindakan mengena. Kita rasa kita tak kena apa pun. Aku maksiat okey saja, tak pernah kena azab pun, tak pernah kena benda buruk pun. Allah SWT. Orang ni orang terhijab. Orang ni tengah duduk dalam neraka sebenarnya, neraka dunia atau neraka akhirat. Terhijab dengan Allah itu dah sangatlah bahaya. Sehingga kan dia mengaku kata semua dia buat. Sehingga dia mengaku aku paling berilmu. Sehingga dia mengaku dia itu paling baik. Sehingga dia mengaku dia banyak tolong orang. Sehingga dia mengaku aku. Itulah neraka sebenarnya. Dipanggil narul hijab, neraka hijab. Tak dapat pandang Allah dengan mata hati. Tak ada hubungan dengan Allah dengan hati dia.
Tidak ada zikir pada Allah. Hati dia lalai, penuh dengan kegelapan lalai. Allah SWT. Allah ni, Allah SWT, wujud Allah ini, nak rasa Allah itu ada, itu macam matahari yang sangat terang. Allah SWT. Betul-betul, bukan setakat cerah, bahkan kita dapat rasa kepanasan dia tu. Dapat rasa tu. Tetapi bagi orang yang terhijab, dia umpama matahari yang terang cahayanya, tetapi terlindung dengan awan. Awan dapat melindung cahaya matahari. Maka orang yang terhijab hatinya, terhijab dengan apa? Keakuan diri dia. Aku wujud, aku hebat, aku buat, aku kaya, aku nama, aku banyak pengikut, aku banyak anak buah, aku ni orang respect aku. Inilah awan-awan hijab yang akan memadam cahaya matahari. Sedangkan matahari itu tidak terpadam dengan awan, cuma terhalang dengan awan. Maka kalau kita ini membesarkan diri kita, membesarkan diri kita tu umpama awan yang akan melindung cahaya yang sangat terang benderang. Waktu itu kita dapat memandang awan tapi tak dapat memandang matahari. Akhirnya kita hanya dapat memandang diri kita, tak dapat memandang Allah SWT. Dia buat apa pun dia tak rasa Allah buat, dia rasa dia buat. Allah SWT. Ahlillah, wali Allah SWT, ibadat punya banyak, semua dia pandang Allah bagi. Itu baru indah, itu baru enjoy, itu baru rasa syukur. Allah SWT. Tambah-tambah dia buat maksiat, dia rasa dia selamat, itu lagi hijab besar tu. Disebut dalam kitab Syarah Ikam bin Athaillah Sakandari, Tok Kepala Maneh dia sebut. Allah SWT. Ada orang kata dia buat maksiat, dia rasa selamat, dia rasa dia tak kena apa-apa pun, Allah tak marah pun, kata dia. Tak aksiden, tak kena panah dengan kilat, tak kena gempa bumi, tak kena apa pun, kata dia. Tak ada apa azab. Kata Syekh Tok Kepala Maneh, kata dia, sebenarnya dia terkena azab yang paling besar. Azab tu lebih besar daripada, balak itu lebih besar daripada gempa bumi, tsunami, ribut, Allah SWT, aksiden. Dia apa balak yang paling besar? Balak paling besar adalah hati dia tertutup daripada memandang wujud Allah, daripada mengenal Allah. Bila sedar kata Allah lihat, Allah agung, Allah itu, Allah ini, tertutup hati. Dia kata aku semua. Maka itulah balak paling besar sekali di dunia ni. Tsunami itu balak kecil, Covid ni balak kecil, Allah SWT. Gempa bumi itu balak kecil, ribut itu balak kecil, banjir itu balak kecil. Semua itu balak kecil. Kena pada orang beriman, semua syahid mati masuk syurga. Tapi balak paling besar ni apa? Balak batin dia panggil. Dulu Tuan Guru Jadi Fa'i waktu ngaji pondok tu, Tok Guru kata apa? Bala ni ada dua, kata dia. Yang pertama bala zahir. Bala zahir ni kecil. Yang kedua bala batin. Bala di batin kita. Bala batin tu lah besar, kata Tok Guru. Bala batin ni apa? Hati tak sedang, tak rasa wujud Allah. Hati tak ada takut pada Allah. Hati kosong yang mengingati Allah. Hati pandang aku besar. Hati pandang makhluk besar, hati pandang dunia besar, tapi tak rasa Allah Maha Agung, Allah Maha Besar, Allah segala-gala. Itu balak paling besar sekali, balak batin dia panggil. Na'udzubillah min dzalik. Dan itu tanda kehancuran seorang. Bila seorang itu dia tak rasa tak wujud Allah, dan dia tak ada perasaan dengan Allah SWT dalam hati dia, tak ada hubungan dengan Allah dalam hati dia, pada waktu dia akan maksiat. Dengan apa maksiat dia nak? Pada waktu dia akan jadi sombong, pada waktu dia akan jadi Fir'aun, pada waktu itu dia akan jadi iblis, pada waktu itu dia akan jadi dajjal. Semua yang dia jadi. Kenapa? Dia merasakan dia boleh semua, dia mampu semua, dia kuat, dia hebat, dia selamat, dia aman. Habis, hancur. Alhamdulillah min dzalik. Firaun tidak pernah sakit dalam sakit kepala, sakit perut tak pernah, sakit gigi tak pernah, sakit urat tak pernah, sakit saraf tak pernah, sakit kepala tak pernah, terantuk tak pernah, terluka tak pernah. Firaun. Orang lain semua sakit, tiap hari dia seorang tak sakit. Sampai sakit kepala pun tak pernah. Akhirnya dia kata, akulah Tuhan, sebab aku tak sakit kepala langsung. Allah SWT. Itu balak paling besar kepada Firaun, iaitu dia pandang wujud dia. Dia tak pandang Allah bagi sihat, dia pandang aku sihat. Allah SWT. Jangan kita jadi Firaun. Firaun pandang wujud dia. Adapun Nabi Muhammad pandang wujud Allah SWT. Allah SWT. Iblis pandang wujud dia. Nabi Adam pandang wujud Allah. Jadi nak jadi Muhammad ataupun nak jadi Iblis, nak jadi Firaun. Kalau Muhammad, wujud Allah. Kalau Allah SWT Muhammad, Firaun, wujud diri. Maka kalau kita pandang kita wujud, kita Firaun lah. Kalau pandang kita sihat, kita Firaun lah.
Kalau kita pandang alhamdulillah Allah bisi, alhamdulillah Nabi Muhammad SAW. Sebab tu nak kenal Allah kena jadi Muhammad lah. Jadi Firaun. Jadi Firaun sombong, aku wujud, aku ini, aku ini. Jadi Muhammad, orang jadi Muhammad kena tiru sifat Muhammad. Kena tiru akhlak Nabi Muhammad. Kena ikut ajaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan selawat pada Nabi Muhammad, kita akan di Muhammad. Jadi Muhammad ni pandang Allah SWT. Okey ya? Mana boleh baik sini? Senang. Okey ya? Nah, itu nikmat hidup, itu enjoy lah hidup, pandang Allah, pandang Allah, pandang Allah. Dengan hati kita. Allah senang. Baru tenang. Ingat Allah itu enjoy. Duduk berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yang tu enjoy. Duduk lampak menari itu tak enjoy, sebab hati seksa, batin terseksa. Batin terhijab. Batin kosong. Tapi kalau berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, rasa wujud Allah tu, rasa Allah tu. Yang tu lah enjoy. Kebahagiaan daripada Allah bukan daripada pak, bukan daripada perempuan, bukan daripada lelaki yang kaya raya. Kekayaan, kebahagiaan daripada Allah SWT. Maka baiki hubungan dengan Allah, Allah bagi semuanya. Allah senang.